All right, Dante. Yeah, gulong me, gulong me, gulong, gulong. Dekat sikit lah, kasi ring bunyi lah. Wah, dia dah. Kalau kita buat seram kan, seringkan kasih panjang sikit gambar. Aku pos. Ada lagi, ada lagi. Dia lepas. Sabar, sabar, sabar. Belum, jangan cabut. Belum, jangan cabut. Tak boleh tu korang. Ada. Ada. Akan terkejut je. Sabar. Tak ada dekat bawah. Alhamdulillah. Memang kan you champion lah lu. Betul lah. Tanya lagi lah. Tanya lagi tersangkut. Tolong mak. Betul lah dia. Memang kau lah Mi. Alhamdulillah. Kau betul-betul rezeki. Apa yang lu kau makan? Orang nama rezeki ni bagus lah. Baik lah Mi. Baik lah.